أحمر مرح أحمر مرح أبيض أودي أبيض أودي أسود هتام أسود هتام أخضر إيجاو أخضر إيجاو أزرق بيرو أزرق بيرو رمادي أبو رمادي أبو وردي merah muda وردي merah muda بنفسجي بنفسجي برتقالي أورانجي برتقالي أورانجي بني شوكولات بني شوكولات Mari kita praktek. Ada tufah. Ini apel. Launu tufahi ahmar. Warna apel merah. Ada ghanam. Ini domba. Launu ghanam abyad. Warna domba putih. Ada mouse. Ini pisang. Launul mouse asfar. Warna pisang kuning. Ada sirwal. Ini celana. Launul sirwali aswad. Warna celana hitam. Ada samak. Ini ikan. Launus samak akhbar. Warna ikan hijau. Ada kitab. Ini buku. Launul kitab azrak. Warna buku biru. Ada hajar. Ini batu. Launul hajar ramadi. Warna batu abu-abu. Ada burtuqal. Ini jeruk. Launul burtuqal burtuqali. Warna jeruk oranye. Ada kamis. Ini kemeja. Launul kamis wardi. Warna kemeja merah muda. Ada bait. Ini rumah. Launul bait bunni. Warna rumah coklat. Ada khida. Ini sepatu. Launul khida banafsaji. Warna sepatu ungu.